Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada siang hari ini kami ada menyambut kedatangan dari Tuan Guru penguasa dari Malaysia. Beliau nggak paham ya mungkin terkait saya bercandaan begini, tapi tidak apa-apa. Tuan Guru Brother Lim Joy Sun. Sun dimaknai adalah segera. Itu bahasa English. Bahasa Inggris. Kalau bahasa Cina bukan segera. Itu nama saya. Oh, Masya Allah. Baik. Alhamdulillah, sehat Tuan Guru? Alhamdulillah. First time masuk di Malang. Kali pertama jejak kaki di Malang. Ya. Kebanyakan negeri di Indonesia saya pernah pergi. Ya. Majoriti melainkan Malang. Mungkin ini yang terakhir sekali, yang last kot. Oh, mudah-mudahan tidak. Oh, Ya. maksud saya last yang saya datang negeri itu. Oh. Maksud saya semua negeri dah pergi, ini terakhir sekali saya pergi. Maksudnya. Oh, baik. Maaf mungkin bahasa berbeza penggunaan perkataan. Betul. Jadi bahasa ini berbeda antara bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Jadi beliau ini bukan terakhir ke sini, bukan. Beliau bukan berharap terakhir ke sini, tapi beliau adalah datang yang ke terakhir kalinya datang ke Indonesia yang ini. Maksudnya periode terakhir beliau yang paling akhir ya datang ke sini. Ya untuk berikutnya nanti ada jadwal, mudah-mudahan ke depan ada bisa ke sini lagi. Bagaimana rasanya di sini di Malang? Baru sampai daripada airport, kita baru makan tengah hari. Ya. Memang enak. Memang kegemaran saya makanan di Indonesia adalah nasi padang sebenarnya. Nasi padang. Ya. Terutamanya sambal hijau tu. Ya. Itu yang paling enak sekali lah. Yang lain-lainnya belum rasa apa-apa lagi, belum pergi lagi mana-mana. Sebagai seorang Tionghoa itu yang mayoriti kan orang Tionghoa non Muslim. Nah, Kenapa Tuan Guru sebagai seorang Tionghoa itu maunya masuk Islam? Sebenarnya memang tak minat terhadap agama Islam pun. Sebab di Malaysia kita dibahagikan kepada 3 bangsa yang utama. So kalau Melayu, Islam, India, Hindu, Cina, Buddhis. Sebab kita kebanyakannya macam itulah. Saya memang kalau tanya kenapa saya minat kepada Islam, bukan minat kepada Islam. Tak minat. Memang selama ini bila kita tengok tak kenal Islam pun hanya kenal orang Islam saja di situ. Agama Islam tak kenal orang Islam. So kalau kita dapat lihat kelakuan yang baik daripada orang Islam, maka Islam tu bagus. Kalau kelakuan orang Islam tu tak baik, maka Islam tu tak bagus. Maka persepsi terhadap agama Islam tu agak macam agama yang mundur, agama yang tidak progresif, agama yang penuh dengan pantang larang, agama yang mengikat penganutnya bahawa ada perkara yang kamu tak bisa buat, tak bisa buat, ini salah, ini dosa dan sebagainya. So itulah persepsi sebelum mengenali Islam. Ya. Tapi tertarik kepada Islam bila saya pergi satu tempat hiburan disco, terjumpa seorang haji yang dia kerja sebagai security. Kami jadi kawan maka dia jemput saya ke rumah dia untuk tonton tape debat antara Sheikh Ahmad Didat dengan Jimmy Swaggart. So tape itulah buka minda saya. Rupa-rupanya agama ni bisa diperbincangkan, bisa berdialog, bisa berdebat. Bisa kamu boleh buktikan dia salah, boleh buktikan dia betul. Saya tak pernah terfikir agama bisa fikir begitu, boleh bincang perkara begitu. Maka selepas tonton tape debat yang pertama tu, datanglah keinginan saya mempelajari. Ingin nak belajar, nak mengenali bahawa apa yang saya percaya pada masa itu dalam agama Kristian, Bible tu kalam Allah. Saya nak cuba buktikan. Maka saya buat kajian. Dan yang penting tu bila saya buat kajian tu, saya pastikan diri saya tidak bias. Saya tak tahu cakap Indonesia bias tu, tidak
Macam walaupun saya Kristian tetapi saya tidak bias kepada agama Kristian. Saya jadi neutral. Kalau bila jadi neutral, baru kita dapat lihat kebenaran dan kebatilan. Maka saya belilah tip-tip semua. Tip-tip bidatnya. Kalau di Malaysia ada 89 tajuk keseluruh. Setiap tajuk 2 tip, 3 atau 4 tip. Kalau duit Malaysia belanja dekat RM10,000. Saya tak tahu in Indonesia berapa ya. Kali 3.000. 10.000 30 juta. Oh okey. 30 So juta beli rupiah. tip aja. Semata-mata nak kaji. So daripada kajian saya tu, saya dapati kesimpulannya kefahaman diri saya lah. Saya tidak bercakap untuk orang lain ya. Hanya peribadi saya amat susah saya nak terima itu sebagai kalam Allah, kata-kata Tuhan, disebabkan terlalu banyak perkara yang tak seharusnya ada dalam kitab tu, okey, yang tak sepatutnya adalah, dan terlalu banyak sekali yang ada dalam kitab tu. So itulah yang mula-mula saya mula menolak, saya mula keluar daripada agama Kristian selepas kajian tu. Dan saya selama ini sembah berhala saya memang tak bisa terima. Maka akhir sekali saya kaji agama Islam. Masya Allah. Bila kaji agama Islam menghadapi macam-macam cabaran lah. Ya, ya. Sebab masyarakat Islam di Malaysia, mungkin saya tak jumpa lah, ada ramai yang berilmu yang saya yang kenal tu, yang saya jumpa tu, mereka tak bisa nak menjawab. Bila saya kaji, saya bertanya soalan, mereka tak bisa jawab. Maka kadang-kadang jawapan mereka yang lebih mengelirukan saya, lebih memeningkan saya. So akhir sekali bila saya kaji, yang paling penting bagi saya agama tu adalah konsep ketuhanan tu. Kamu kena, kita nak sembah Tuhan, bukan nak sembah ciptaan Tuhan. Maka bila saya kaji, saya tengok majoriti agama di dunia menyembah ciptaan, bukan sembah pencipta. Betul sekali. Maka bila saya baca ayat Quran surah Al-Baqarah surah kedua ayat 255, ayat ini adalah kayu ukur untuk mengenali siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Yang ini menceritakan tentang ciri-ciri Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bila saya tengok ciri-ciri Allah Subhanahu Wa Taala, tak ada pada makhluknya. Tak ada satu makhluk pun boleh mempunyai ciri-ciri itu Yang menyerupai. Maka pendekkan cerita, akhir sekali bila saya konsep ketuhanan telah menarik minat saya, dan saya mula kaji Quran. Panjang ceritanya, kalau nak ceritalah saya tak tahu. Saya kaji Quran, dan salah satu tajuk yang saya sering kali cakap kepada kawan-kawan adalah tentang keaslian Al-Quran. Okey, macam mana nak buktikan Al-Quran tu kalam Allah. Okey, maka bila saya kaji, saya dapati, mungkin saya bagi poin je lah. Kalau kita letak semua agama, kitab dia kat meja, kita tengok mana satu layak untuk ujian ini. Yang pertama, kitab original dulu. Ada berapa agama yang dia mempunyai kitab yang asli? Kamu dapat Islam ada? Tak ada. Yang kedua, kitab yang tidak pernah melalui pengubahsuaian, tidak pernah berlaku tokok tambah. Bahasa kitab yang hidup, language, dia bahasa yang hidup. Okey, masih lagi di orang bercakap, belajar, menulis, belajar di universiti, orang hafal dan sebagainya. Bahasa yang hidup. Kalau bahasa tu hidup, kita bisa faham maksud ayat Quran tu dengan lebih baik. Majoriti kitab agama dunia sama ada sedang mati ataupun dalam perjalanan nak mati. Berarti kalau kita boleh kemukakan kitab asalnya, mereka pun tak bisa faham. Mungkin ada orang bisa baca sikit-sikit tapi tak bisa faham lagi, sebab bahasa tu bukan bahasa pertuturan lagi. Kitab yang diturunkan 1400 tahun yang lalu, ajarannya relevan zaman Nabi Muhammad SAW, relevan hari ini, insya-Allah relevan sampai hari kiamat. Al-Quran memperbincangkan
secara menyeluruh mengenai isu muamalat. Kalau kita baca surah Al-Baqarah ayat 29, keempat-empat mazhab menceritakan tentang ayat ini digunakan untuk isu muamalat. Berarti apa-apa isu muamalat dalam Islam, okay? Kalau dalam bahasa Inggeris dia kata Allah has made everything in this universe as benefit for you. Allah telah menjadikan segala-galanya alam ini sebagai suatu manfaat kepada kamu. Berarti kalau kita lihat isu muamalat, Islam daripada perkara kecil sampai perkara besar, Islam bagi panduan bimbingan yang jelas. Dan akhir sekali, saya rasa yang paling penting, dia sebut tentang agama, tentang akidah. Okey, dalam agama Islam, satu-satunya agama yang mengajar penganutnya macam mana nak mengenali siapa Tuhan, siapa bukan Tuhan. Macam mana? Bukan orang kata dia Tuhan, dia ada ciri-ciri ketuhanan tak? Macam kita nak bezakan lelaki dan wanita. Okey, orang tu mungkin lelaki tapi dia berpakaian, bermakeup macam perempuan, kita mungkin buat silap. Ya. Betul? Sebab itulah dalam Islam bukan tengok rupa, bukan tengok apa orang kata, tetapi ada tak ciri-ciri ketuhanan tu. Contohnya saya bagi 5 perkara ni. Yang pertama, syarat pertama jadi pencipta mesti kekal selama-lamanya. Yang kedua, dia tiada permulaan pengakhiran. Yang ketiga, dia tidak terikat kepada masa, ruang dan jisim. Keempat, dia tidak bergantung. Yang kelima, dia tidak rehat dan tidur. Berarti kalau siapa-siapa di alam ini yang boleh memenuhi syarat ini, saya bersedia untuk sembah dia, saya bersedia untuk mengabdikan diri kepada dia. Dan kamu tak akan jumpa melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. So kalau orang putih kata, for those who try to be God, they will fail miserably because they don't have the characteristic of God. Mereka tidak mempunyai ciri-ciri ketuhanan. Wallahu a'lam. Luar biasa, paparan yang sangat teratur ya. Jadi beliau poin-poinnya itu sangat bagus. Nanti insya Allah akan kita lanjut ya. Kita lanjut di event berikutnya, di perjalanan mungkin atau di mana nanti kita akan menggali terkait beliau. Dan semoga banyak saudara-saudara kita dari yang Tionghoa yang belum, maksudnya berkesimpulan bahwa agama yang bisa didiskusikan Islam kan, yang bisa memiliki hasanah keilmuan yang bagus ini adalah Islam. Ini beliau nanti akan mudah-mudahan bisa belajar dari beliau. Begitu barangkali. Baik, demikian. Terima kasih. Jazakumullah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerakan kurban tidak biasa untuk mu'alaf di pedalaman. Mu'alaf Center Nasional Ayah Sofia Indonesia membuka peluang ladang amal berkurban dengan seluas-luasnya untuk sasaran mu'alaf miskin di pedalaman. Ada 3 nilai lebih yang akan Bapak Ibu dapatkan. 1. Kurban Anda tepat sasaran kepada yang benar-benar membutuhkan. 2. Mu'alaf di pedalaman sangat-sangat senang karena mereka jarang makan daging, lebih seringnya makan umbi-umbian. 3. Nama Anda akan kami cantumkan di dalam laporan video pelaksanaan kurban. Adapun sasaran wilayah yang akan menjadi tempat untuk pelaksanaan berkurban adalah Mu'alaf Pedalaman Semoy Laklak, Mu'alaf Bolang Mongondo, Mu'alaf Pedalaman Uwi Malingku, wilayah garis pemurtadan Malang Selatan, Mu'alaf Kepulauan Sangihe, Mu'alaf Pegunungan Donggala, dan lain-lain, dengan ketentuan sebagai berikut. إذا فتحت لنا بلد أقمنا حدودا